station berikutnya, Salak Selatan. Next station, Salak Selatan. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di stesen dan dalam kereta. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together.
berikutnya, Bandar Kasih Selatan. Stesen pertukaran ke KTM Commuter dan ERL. Next station, Bandar Kasih Selatan. Interchange station to KTM Commuter and ERL. Thank you.
station. Booking charge. Perhatian. Anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di stesen dan dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together. Berikutnya, Petaling. Next station, Petaling.